Kerajaan Negeri Perak bersetuju menaikkan allowance guru agama daripada RM400 kepada RM900 sebulan. Ia berikutan tiada kenaikan allowance berkenaan sejak lebih 10 tahun. Kenaikan itu bakal dinikmati kira-kira 100 guru agama pendakwah dan ia selari dengan beban tugas mereka yang semakin mencabar. Esko Agama Islam dan Penerangan Perak Muhammad Akmal Kamarudin berkata pihaknya akan menyembah maklum cadangan itu kepada Sultan Perak, Sultan Nazrin Muizuddin Shah dan sekiranya mendapat perkenan, kadar allowance baharu tersebut akan diberikan bermula Januari 2021. Jadi mereka inilah yang akan menjadi ejen kepada JAIB dan juga kerajaan negeri untuk turun di lapangan memberi cerita ataupun menerangkan tentang Islam melalui akhlak-akhlak mereka juga, bukan melalui cara-cara yang telah dilakukan oleh pihak tertentu yang menyebabkan Islam digambarkan sebagai agama yang ekstrim dan juga radikal dan sebagainya. Beliau berkata demikian pada program Ijtimak Pengkaderan Dakwah Negeri Perak di Ipoh.